So tu memang tiada perubahan lah tu. Memang confirm kita akan buat face to face lah. Okay, sebab situasi negara pun dah berubah lah kan kepada apa tu, endemik. Okay, so harapnya kita akan terus kekal dalam keadaan sihat. Cumanya untuk minggu depan ada sedikit perubahan lah dalam dari segi kita punya practical skill test, okay. Secara hands on tu akan dibuat secara hands on lah. Maksudnya practical test tu, ujian amali tu kita akan buat secara hands on dan bukan lagi secara berasa muka. Secara online. Okay. So minggu depan kita akan mulakan lah sesi untuk hands on tersebut. Okay. Tapi bukanlah ujian tu minggu depan, ujian akan bermula pada minggu yang ke-12. Sekarang minggu yang ke-10, minggu depan minggu yang ke-11, and then kita akan ada minggu yang ke-12 lah. Minggu yang ke-12 pada minggu yang seterusnya itu yang kita punya practical test lah, secara face to face. Harap semua maklum tentang perubahan yang berlaku untuk kelas fizikal kita nanti. Okay, so sekarang ni kita ada 65 orang. Okay, 65 orang. Ada seorang sahaja yang PM Sir yang dia ada masalah dan perlu excuse untuk kelas pagi ni. So sepatutnya ada 96 orang lah untuk pagi ni. Sepatutnya ada 96 orang. Okay, cuba check siapa yang tiada tu, boleh maklumkan kepada mereka untuk masuk dengan keadaan yang segera untuk kita punya lecture pada pagi ini. Okay, so untuk hari ini kita akan sambung. Okay, saya akan sambung chapter yang ke-7. Okay, chapter 7 which is Geometrical Optics. Okay. So, this chapter 7, chapter 8, chapter 9, chapter 10 and chapter 11. Okay, dia taklah sama pun. Cuma dia ada kaitan lah. Okay, jaga bermain dengan cahaya. Okay, tapi yang paling ketara adalah chapter 7 dan chapter 8 lah. Okay, kita akan bercakap tentang light and ray. Okay, cahaya dan juga ray ialah alur cahaya ray. Okay, light and ray. Okay, so untuk 7.1 kita akan mulakan dengan 7.1 which is reflection at a spherical surface. Okay. Okay, so the first part ialah we will talk about the radius of curvature. Okay, so untuk yang pertama ni, okay, kalau kamu tengok sini dia punya subtopik ni, kita ada 7.1 ialah reflection at a spherical surface. Okay, 7.2, okay, ni sekadar idea saja. 7.2 ialah tentang refraction. Nampak Kita ada reflection and refraction. And then after that, kita akan bercakap tentang thin lenses lah. Okay, this one kita punya application untuk kamu lah kan. Okay, kalau siapa yang pakai spek mata tu, this one ialah application kita lah, thin lenses. Yang lain ni tak terlalu dekat dengan kita, tapi still lagi our daily life jugalah sebenarnya. This one. Okay. So reflection, okay, reflect pantulan, okay, maka kamu boleh faham yang di 7.1 dia akan bercakap segalanya berkaitan dengan cermin lah. Okay, cermin. Okay, mirror. Okay, but, okay, dia bukanlah cermin yang biasa, okay, bukan cermin, bukan dia plain mirror. Okay, we will talk about the convex mirror and concave mirror lah. Okay, cermin cembung dan cermin cengkung. Cengkung. Okay, so we have cembung and cengkung lah di sini. Kita tak bercakap tentang cermin satah yang plain mirror tu, kita tak bercakap tentang itu. Kita cakap tentang cermin yang ada radius of curvature. This one. Okay,
So that's our first part tentang about the radius of curvature. Okay, so this radius of curvature is given as R is equal to 2F. Okay, dia twice of the focal length lah. Okay, 2 kali ganda focal length. Apakah focal length? Okay, focal length ialah titik jarak antara principal, ini focal length ni, F ni. Okay, jarak antara principal axis ni dia berada pada cermin. Okay, dan juga focal point. Okay, di situ ada focal length lah, F kecil. F besar kita panggil sebagai focal point. F kecil ini ialah kita punya jarak, iaitu focal length. Okay, apakah focal point pula? Kamu kena faham pula apakah dia focal point. Focal point ialah titik di mana cahaya akan menumpu atau mencapah. A point where the light is converge or diverge. Okay, itu ialah focal point lah. Kamu kena faham tentang focal point. Okay, yang kedua, yang juga kena faham tentang center of curvature. Okay, yang inilah kita punya jarak antara C dengan P ni kita panggil sebagai radius of curvature di sini. Okay, so kita ada C, center of curvature, kita ada focal point, kita ada center of surface, okay, P ni, kita ada aperture of the mirror lah. Aperture ni maksudnya dia punya mirror kita lah. Okay, center of curvature ni, okay, kalau lah cermin yang cembung ataupun cermin yang cengkung, okay, the concave and convex mirror ini, okay, dia sebenarnya terbentuk daripada satu bulatan lah. Okay, cuma dia hanya part of the circle. Okay, so since kalau kamu ada circle, mestilah kamu akan ada dia punya center kan. Okay, so that center we call as a center of curvature. Okay, di sini. Okay, so benda ini juga, benda yang sama juga kalau kita bercakap tentang, kalau macam ni cermin apa sebenarnya? This one. Concave or convex mirror. Okay, selalunya saya akan cakap pada student, this one dia ibarat macam lubang gua lah kan, lubang gua lah. Maka di sini kita akan cakap sebagai cave lah kan, dia ialah concave. Okay, concave. Okay, so tapi kalaulah kamu ada convex, macam mana convex pula? Convex pula macam ni lah, benda sama juga sebenarnya. Okay. So this one kita akan cakap dia part of the circle. Okay, cuma convex ni dia punya part dia di sini lah. This is our mirror. Begitu. Okay. So light will come from this side lah. Okay, cahaya akan datang daripada sini. Dan dipantulkan. Begitulah. Okay. So this one adalah tentang, ini adalah convex mirror lah. Ini adalah convex mirror. Okay, so part B pula. Okay, part B pula kita akan bercakap tentang ray diagram of a spherical mirror. Okay, so kita akan ada dua mirror, concave and convex. Okay, convex. Okay, so untuk concave ini dia akan ada 5 case. Okay, akan ada 5 case. Okay, so this case depends on the where the object locates lah. Okay, the location of the object. The location of the object. Okay, so this one, we start this diagram dengan U is greater than 2F. Okay, so for this part, semua boleh ambil kertas dengan pensel. Okay, kita akan lukis bersama-sama lah. Okay, you have to know how to draw this one. Okay, because this question, okay, is a quite familiar ataupun quite popular question yang akan ditanya dalam PSPM nanti. Okay, I'm sure that your PSPM will be subjective question face to face, kan? Of course akan face to face. Dan juga subjektif
question lah. Okay, so since that, kamu kena tahu untuk lukis this diagram. Okay, so semua orang ambilkan kertas, pensel dan pembaris lah. Make sure that kamu ada pembaris juga supaya lebih kemas. Okay. Okay, so kamu kena faham pertama ialah objek distance ini dia akan berada ataupun dia akan macam mana mau garis lurus ni? Tak cantik lah pula. Okay. Okay, so untuk diagram ini, okay, kamu kena faham pertama ialah kamu mesti lukis dia punya center of curvature lah. Okay, kamu agak-agak saja. So this is our center of curvature. Okay. And then kita akan ada juga kita punya F besar. Which is F besar ini mesti berada di antara C dengan P lah. Ni P dengan P kan. Di sini ialah P. Ataupun OP lah. Okay, P. Mesti berada di antara. Okay. So ideanya ialah kamu kena faham ada 5 kedudukan. 5 kedudukan kita punya objek. Okay, yang pertama ialah objek akan berada di sini. Okay, which is ini, this is our object. Ini ialah apa dia? Dia U is greater than 2F. Dalam ni dia guna greater than 2F lah. Okay, ataupun kamu tahu yang 2F is equal to R, U juga boleh tulis sebagai greater than R lah sebenarnya. Itu yang pertama. Okay, yang kedua ialah kamu ada U kamu ialah berada di sini. Alamak. Di sini. Okey, iaitu U is equal to F. Ataupun U is equal to R. Okey. Yang ketiga, okey, objek juga boleh berada di tengah-tengah ini. Okey, di sepanjang inilah, di sepanjang C dengan F ini, kamu letak mana-mana objek di sini lah. Okey, iaitu di sini kita akan cakap yang our U is between greater than F but less than 2F. Okay, dia akan jadi greater than less than salah. Okay, less than 2F but greater than F. Sini lah. Okay. Yang keempat, objek juga boleh berada di sini. Iaitu U is equal to F. Ataupun U is, itu je lah. Okay, U equal to F. Okay, U ni maksudnya U kecil ialah, okay, U kecil lupa nak maklum, U kecil ialah objek distance. Okay, yang keempat, yang kelima, yang terakhir, objek boleh juga berada di sini. Iaitu U is less than F. U is less than F. Okay. So kamu ada 5 case lah. Kamu ada 5 situasi yang mana objek itu akan berada di mana. Okay, kita akan tengok situasi itu one by one lah. One by one. The situation. Okay, ini yang pertama. Okay, yang pertama, alamak.
Okay, so the object is the object is located at this point. Berada di sini. This is our object. RID image. This is our object. Okay. So the first ray ialah yang kamu kena buat ialah the first ray ialah ray itu akan bergerak daripada mana? Dia akan bergerak daripada sini. Okay. Bergerak ke sini. Bergerak paralel dia akan paralel to the okay, so pertama ialah objek akan parallel to the principal macam tu. Okay, and then dia akan reflected through focal point. Itu ray yang pertama. Okay. Ray yang kedua ialah dia akan go to the focal point and then dia akan reflected back and parallel to the surface. Okay, so the intersection ataupun the intersect between these two ray, kamu akan dapat satu object. Satu image. Okay. So di sini kamu nampak sini kan? Okay, tu syarat untuk menghasilkan image, kamu mesti ada more than one ray, salah. Syarat dia mestilah apa dia? Two or more. Ada dua garis bersilang tu, Ustaz. Intersect. Intersect. I'm not sure the intersect. Okay, mesti ada dua atau lebih lah. Okay, baru dia akan menghasilkan satu image. Okay, so for this one, kamu nampak sini kan yang image yang terhasil, yang pertama ialah apa dia? Yang pertama ialah dia akan terbalik lah. Ataupun kita panggil sebagai inverted. Kan? Yang kedua dia ialah diminish. Apakah maksud diminish? Dia semakin kecil. Kan? Okay, dia inverted, diminish, berkecil, and then yang ketiga dia ialah real. Apakah maksud real? Okay, real ini maksudnya image, kalau ikut definition dia, image can be formed on the screen. Itu maksud real lah. Image can be formed on the screen. Okay, macam kamu tengok diri kamu dalam cermin muka tu, that one we call a virtual image. Boleh faham Okay, yang kamu nampak cermin, muka kamu dalam cermin, itu ialah virtual image. Which is kamu nampak itu yang di belakang cermin. Okay, kamu tak dapat pun nak timbulkan cermin tersebut pada satu screen. Tak boleh. Okay, which is kamu hanya boleh nampak dalam cermin sahaja image kamu. Itu kita panggil sebagai virtual image. But real image can be formed on the screen. Okay, can be formed on the screen. Kalau kita buat eksperimen, sepatutnya eksperimen tu boleh nampak lah sebenarnya how the real image form sebenarnya. Okay. So in this case, real image. Okay, senang cerita, kamu nak faham tentang real image ialah kamu tengok di manakah kedudukan eye kita, image kita. Kalau image kamu berada pada kedudukan sama dengan refracted. Okay, sekarang ni kamu ada dua Okay, saya nak kenalkan dua benda.
Okey, ini ialah kamu ada, ini kita panggil sebagai incident ray. Yang pergi sebelum cermin kita panggil sebagai incident ray. Okey. Yang pantul, okay, the ray that reflected from the mirror we call F a reflected ray. Ada R kecil ni. Okay, same goes to the blue one. Kita ada incident ray, kita ada refracted ray. Okay, so untuk kamu faham tentang real image ini, kalau image ini berada sama tempat dengan refracted ray, same side, maksudnya same side tu macam mana? Okay, kamu ada dua side di sini. Kamu ada side kamu ialah before mirror and after mirror, ataupun in front of the mirror and at the back of the mirror. Okay, so in this case kalau kamu nampak sini kan, okay, this image is located before the mirror, and then our refracted ray juga berada before the mirror. Thus, our image over here ialah image yang real. Dia begitu. Okay. Okay, tengok case yang kedua. Case yang kedua. Okay, ni case yang pertama lah, iaitu dia punya case ni ialah when U is greater than 2F. Ini case yang pertama. Okay, case yang kedua ialah bila mana U is equal to 2F. Equal to 2F. Okay, so in this case, lukis kita punya principal axis kita, and then lukiskan kita punya mirror. Okay, this is our mirror. And then we have the focal point, and then we have the center of curvature. Okay, so put your object at this point lah. Because U is equal to 2F kan, this is your object. Located exactly on the center of curvature. Okay, so for this part, once again kita akan buat kita punya ray kita. Our incident is parallel, and then dia akan reflected through focal point. Okay, and then the second ray dia akan incident is through the focal point, and then dia akan reflected to the parallel to the principal. Okay, so our image is formed exactly below the object. Exactly below the object lah. Di sini. Okay lah, kamu adjust lah macam kalau kamu guna freehand, kamu kena adjust lah elok-elok supaya dia betul-betul berada pada bawah O. Kamu jangan buat apa yang kamu dapat. Kamu kena buat berdasarkan teori. Teorinya ialah our image must be located below the object. Dia mesti begitu. Okay, kamu tak boleh buat lain. Kamu tak boleh tiba-tiba kamu untuk case U equal to 2F ini, kamu dapat image kamu tempat lain. Tak boleh. Dia mesti berada betul-betul di bawah objek. Okay, so for this part kamu nampak yang our image, okay, give a characteristic of, yang pertama ialah inverted lah. Dia inverted. Yang kedua, yang nampak sini kan, sebenarnya dia adalah same size. Same size. Okay, dia ialah same size. Yang ketiga, okay, tengok di manakah kedudukan image kita. Image kita berada before the mirror. Same as our R. Ini R kita. Nampak tak R kita ini? R kita berada sebelum mirror. Maksudnya apa? Our image over here is real image. Okay, dia ialah real image because it located at the same side as the reflected ray. Okay, dia berada pada kedudukan yang sama dengan reflected ray lah. Okay, itu untuk kes yang kedua. Kes yang ketiga. Okay, kes yang ketiga. This one. Once again, kita akan ambil ni. Okay, kita ada dari sini kita ada R, F,
kita ada C. Okay, now our object over here yang case ketiga ialah U is between F and 2F. Okay, so kamu akan letakkan image kamu, objek kamu di sini lah. This is our object. Okay, so sekali lagi, sama juga konsepnya, kamu akan buat incident ray, parallel, and then kamu akan reflected through the focal point. Okay, yang kedua ialah kita akan incident ray through the focal point. So dia akan reflected through the dia akan reflected and parallel to the principal as is. So our our image is formed like this. Macam itulah. Itu kita punya image kita. Okay. So for this part, kamu nampak yang image kita menghasilkan image yang pertama inverted. Okay, inverted. By size kamu akan nampak yang our image is Image makin besar ke sir? Image is in the line. Okay, thank you. Image makin besar lah kan. Nampak sini kan? Jelas kamu nampak kan? Yang ni besar ni, yang ni kamu ni besar ni. Okay, so the image is getting larger lah, atau kita panggil apa dia? Magnified. Image kita semakin besar lah, magnified. Okay. Once again, is it real or virtual? Real, sebab sama dengan tempat yang okay, bagus. Itu kamu kena faham lah tentang reflected kan. Okay, so ni reflected dia berada sebelum mirror, so image kita berada sama dengan reflected ray. Maka kita cakap this image is image yang real lah. Ialah image yang real. Okay, thank you untuk respon. Okay. Kita buat semua Kita buat semua. Kamu pun buat semua juga. Janganlah kamu tak buat. Sebuat-buat ni kamu buat jugalah. Supaya adalah kamu punya pergerakan tangan tu. Kalau kamu tak buat kan, aduh. Kamu tak buat, susah kamu nak ni. Nak belajar nanti. Okey, yang keempat ialah pertama ulang balik lah kan. Kita ada F, kita ada C. Yang keempat, kita punya objek kita berada pada U is equal to F. Exactly on the focal point. Exactly on the focal point. So what happened here sebenarnya, okay, saya akan gunakan juga dua ray. Okay, so dia akan pergi parallel. Incident is parallel to the principal, and then dia akan reflected through the focal point. Okay, yang kedua pula kita akan tengok kepada mana? Kita gunakan point C inilah, iaitu kita akan reflect towards the point C. Dia akan pergi dan dia akan reflected at the same line lah. Dia akan pergi dan balik pada point yang sama. Okay, so ciri-ciri ray, okay, the characteristic of the ray that reflected through the C, through the center of curvature ialah the line reflected and incident is on the same line lah. Okay, maksudnya apa? Jadi kan insiden dia pergi kepada point ni, dia akan reflected pada garis yang sama. Okay, kalau yang ke sini kan dia akan jadi parallel tapi dia reflected pada focal point. Tapi kalau pada C, dia akan pergi dan dia akan pantul pada tempat yang samalah pada point C.
Okay, so at the end over here, kita terpaksa menggunakan at the back of the mirror lah. Kamu akan guna mirror yang belakang lah. Okay, so sepatutnya kamu akan dapat begini. Okay, so apa kita cakap ialah these two line, okay, this line not cross between one another. Okay, so this line dia tak akan intersect. Maksudnya apa? Image sebenarnya tak akan terhasil pada case yang dua U equal to F lah. Okay, so in this case, apa yang kita terangkan sini ialah, okay, so this image is either real or virtual lah. Okay, and then you can say that the image is formed at infinity. Okay, so ini adalah infinity. Okay, so we cannot decide whether it is real or virtual. It can be real or it can be virtual lah. Okay, maksudnya apa? Dia memang tak boleh decide kan which one ya, sama ada dia real ataupun virtual. Yang penting line ataupun the ray cannot intersect between one another. That's why kamu tak dapat line lah, tak dapat image untuk case yang keempat. Case yang kelima. Case yang kelima. Case yang kelima ialah case yang kelima ialah okay, case kelima ialah bila mana U kita less than F. Okay, less than F, which is your U is located this way lah. Macam tu. Okay, so sekali lagi. Okay, incident is parallel and then reflected through the focal point. Okay, ini R kita. Okay, yang kedua ialah pun sama juga kita akan guna center of curvature lah. Okay, pergi dan dia akan balik pada tempat yang sama. Okay, so at the end over here sebenarnya kamu akan dapat satu intersect between this ray tetapi di belakang lah. Macam tu. Ni agak-agak saja. Kalau kamu guna pemaris, kamu akan dapat sebenarnya. Okay, so at the end, this is the intercept of the ray but at the back of the mirror. Okay, so di sini lah kamu akan belajar tentang virtual image lah. Yang mana nampak sini kan, this is our R. This is our R. Nampak sini kan? So our R is located before the mirror but our image over here is formed after the mirror ataupun at the back of the mirror. So since then, we can say that this image is the virtual image lah. Kerana dia berada pada bahagian yang tak sama dengan reflected. Dia mesti sama sepatutnya. Kalau sama, baru dia virtual. Baru dia real. Kalau dia berbeza, maka dia ialah virtual. Okay, so this one kamu nampak dia ialah virtual. Yang kedua dia ialah apa dia? Kita panggil sebagai upright lah. Menegak, upright. Dia sama macam kita punya objek, upright. Yang ketiga dia ialah apa nama tu panggil? Magnify. Magnify. Okay, so this one kamu boleh cubalah. Boleh cuba ambil kamu punya, kalau kamu kat rumah lah kan, ambil kamu punya apa nama, senduk. Okay, senduk yang bulat tu kamu boleh tengok lah kan. Kamu mesti letak muka kamu dekat-dekat, baru kamu dapat image yang upright. Kalau tak, memang kamu akan dapat image yang inverted. Okay, dia begitu. Okay, so that one ialah kita punya
kita punya 5 case untuk concave mirror. Okay. Sambung terus, kita terus kepada convex mirror. Okay, untuk convex mirror pula, satu case sahaja, iaitu apa dia? At any u lah. Okay, so maksudnya apa? Kamu letaklah image kamu mana-mana, objek kamu mana-mana pun, dia akan menghasilkan satu jenis image sahaja. Okay, sebagai contohnya, okay, mari kita buatlah. Okay, so untuk convex mirror, dia ialah berbentuk begini kan, ni convex mirror. Okay, so kamu akan letakkan ini, kita punya C di sini. F kita. Ini kita punya C kita di sini lah. C kita. Okay, and then you will place your object any place in front of the mirror lah. Letaklah mana-mana pun. This is our object. Okay, so yang pertama ialah kamu akan pergi kepada parallel, incident is parallel, and then dia akan reflected, but at this point lah, kamu kena lukiskan dia macam tu. Maka dia akan reflected that way. Nampak? Sikit lukis benda ni. Macam tu lah. Ni R kita. Okay, ni I kita. Okay. Yang kedua pula ialah kamu akan gunakan center of curvature. Kamu akan terus saja lukis begini. Ada masalah. Sorry ya. Okay ni. Kita akan pergi macam ni. Ambil baris lah. Ambil baris incident. And then kamu akan lukiskan dia secara dotted line, and then kamu kena reflected over here pada line yang sama lah. Boleh, ni saya buat ni tak boleh kemas sangat sebab saya tak guna pembaris. But you can use your ruler, and then kamu akan nampak lah yang dia akan jadi pada same line lah. Dia mesti reflected on the same line. Okay, so at the end your object will be located this part lah, di sini. Okay, iaitu dia akan jadi, pertama dia adalah virtual. Okay, kenapa virtual? Okay, nampak lah kan kedudukan image tu macam mana. Dia berada selepas kepada mirror kan. Okay, virtual. Kedua dia ialah upright. Okay, yang ketiga dia ialah diminish lah. Diminish. Okay, so sentiasa dapat image yang begitu. Okay, so for this part, inilah yang digunakan dalam cermin yang kamu lihat di jalan raya. Kamu perasan ada cermin kecil, ada cermin pada selekor-selekor kan. Because that cermin can be used to observe any car from the other side lah. Dia macam tu kan. Okay, so kamu akan nampak lah kan. Cermin itu memang cermin yang cembung. Cermin yang cembung. Okay, bukan cekung lah. Bukan cekung, dia cembung. Convex. Ini adalah convex mirror lah. Untuk case cermin yang pada jalan tu. Okay, saya rasa kamu punya cermin makeup pun ada juga kot, saya rasa kot. Cermin makeup ataupun cermin sisi kereta pun sama juga. Guna konsep yang sama lah. They use the convex mirror. Okay, because you always get the upright image lah kan. Kamu takkan dapat lah image yang terbalik. Dan terbalik tu maksudnya apa? Dia menggunakan concave mirror. Okay, so kalau kamu tengok sini kan, sebenarnya hanya concave saja yang menghasilkan image yang inverted, yang terbalik. Okay, concave saja akan menghasilkan image yang inverted. Okay, convex akan sentiasa image yang upright lah. Okay, upright. Okay, itu untuk kita punya ray diagram. Okay, go to the part C ialah tentang equation. Mirror equation, this one saya rasa familiar ni. 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Okay, so di sini kita punya syarat kita ialah kita sentiasa memastikan U kita ialah positif. Okay, because U positive to show that the object is real. Okay, mana mungkin objek kamu berada di belakang cermin kan, objek akan sentiasa berada di hadapan cermin. That's why U kita sentiasa positif. Okay, this one ialah tentang sign convention. This one pun sama juga, kamu kena sentiasa
aware lah tentang this sign convention. Okay, so kalaulah kamu mendapat virtual image over here, so your your V akan jadi negative value lah. Okay, sebab dia ialah virtual image. Okay, and then focal line juga sama juga. Focal line kamu kata kalau dia concave mirror, concave mirror, maka dia ialah positif. Kalau dia convex mirror, maka dia ialah negatif. Okay. Kalau sini kan, okay, kalau dia same side as reflected ray, maka dia ialah positif. Opposite side, maka dia ialah negatif. Begitu. Okay, and then after that, kita ada magnification. Okay. Okay, so kalau kamu nak tengok ni kan, ni pun saya dapat notification ni tentang DNC method tu. Okay, kamu boleh tengok nantilah macam mana kamu nak apply DNC method dalam benda ini. Okay, DNC method ada dalam kamu punya board. Cuba kamu refer dalam board, cuba download dan cuba fahamkan. Okay, part D. Okay, itu part D, magnification. This is the equation M equal to HI over HO ataupun negative V over U. Negative V over U. Okay, so untuk magnification ini, saya terang sedikit kan. Okay, untuk contoh lah, untuk magnification kamu ada M. Kamu ada M is equal to negative 2 contohnya. Okay, so from this value sebenarnya kamu boleh dapat 3 characteristic of the image lah for this one. Yang pertama ialah kamu lihat kepada dia punya value. Okay, kalau value-nya ialah 2 kan, 2 maksudnya apa? Okay, kalau M kita value-nya ialah greater than 1, dia ialah magnified. Okay, dia ialah magnified. In terms of magnification, magnification. Magnified. Okay, kalau M kita equal to 1, dia ialah same size. Kalau M kita less than 1, maka dia ialah diminish. Okay, so ini kamu dapat M kamu yang negative 2 kan. Maksudnya apa? Image kita ialah magnify lah. Dia ialah magnify image. Dia ialah magnify. Sir, Ya. bukan diminish kah, sir? Tak, kamu hanya tengok kepada dia punya value sahaja. Oh, sign tu abaikan kah, sir? Betul. Yang pertama okay, kamu kena abaikan, lihat kepada dia punya dia punya magnitude sahaja. Okay? That's why I say kamu kena tengok dia punya maksud negatif tu akan melambangkan semua benda lah. Okay, yang kedua ialah negative sign ini. Okay, so this sign over here, dia akan melambangkan, kalau negatif, dia akan melambangkan image itu ialah, kalau V negative 2, dia ialah inverted. Kejap. Kalau negatif, dia ialah upright lah, inverted. V equal to, okay, betul, dia ialah V ialah positive. Okay, dia ialah inverted. Okay, kamu faham je lah, kalau kamu anggap saja upright, itu ialah benda yang ialah menegakkan, benda yang positif lah. Okay, so dia ialah positive value. Inverted terbalik, maka dia negative value. Okay, so this one, dia ialah inverted. Okay, inverted. Okay, maka inverted pula, kamu akan pairkan inverted dengan real. Okay, sebabnya ialah, okay, logiknya ialah, kamu tengok ciri-ciri ini kan. Okay, real akan pair dengan inverted. Real akan pair dengan inverted. Real akan pair dengan inverted. Tetapi kalau virtual, dia akan pairkan dengan upright. Virtual akan pairkan dengan upright. That's why here, kalaulah image itu ialah inverted, maka dia wajib real.
Kalau image itu ialah upright, dia wajib virtual. Begitu sahaja. Yang ini kita abaikan. Yang part ini kamu abaikan lah. Yang ini. Okay, ini memang special case di infinity. Which is image is not form lah. Okay, so mestilah virtual dan mesti dia upright. Okay, so in this case, kalau negative 2, kamu tahu yang negative 2 dia ialah inverted. Maka dia akan melambangkan real image. Okay, sebagai contoh lain, kamu ada M is equal to plus 0.5. Contohlah, plus 0.5. Maka, apakah ciri-ciri image kita? Yang pertama, tengok yang belakang ini, dia ialah diminish. Diminish. Okay, diminish. Okay, and then tengok sign-nya. Kalau dia positif, maka dia ialah upright. Menegak. Okay, kita anggaplah menegak dia benda yang bagus lah. So, benda yang positif. Okay, upright. So, kalau dia upright, terus saja kamu akan pergi kepada dia ialah virtual. Okay, so kamu ada 3 ciri. Kamu ada virtual, kamu ada upright, kamu ada diminish. So, this one, 1, 2, 3 ini akan melambangkan ciri-ciri untuk image apa? Untuk image convex mirror. Begitulah. Okay, kalau macam ni, inverted, real, magnified. Ciri untuk apa? Concave. Inverted, real, magnified. Dia ialah concave. Tetapi kes yang mana? Lihat pula kes yang mana. So this one kalau kamu tak ingat, kamu belajar dahulu, tengok sini kan. Dia ialah real, inverted, and magnified. Maka dia akan berada pada kes inilah. 2F is greater than U, greater than F. Okay, maka dia ialah apa dia? Kes yang 2F greater than U, greater than F. Begitu. Okay. Okay, settle untuk equation. Kamu ada equation M, kamu ada equation mirror. Okay, so tengok pada soalan lah. Soalan, a concave mirror form an inverted image 4 times larger. Inverted image 4 times larger. Maksudnya apa? Kamu jelas nampak ini ialah M kita berapa M kita? 4 times larger maksudnya M kita ialah ada magnification lah ni. M ialah negative 4. Jadi begitu. Okay, 4 times larger. Okay. Calculate the focal length of the mirror assuming the distance between object and image is 0.6 meter. Okay, 0.6 meter. Okay, so how to calculate the focal length of the mirror? Okay, so this one kamu perlukan imagination. You need to draw the diagram dahulu. Okay, kamu ada seperti ini. Okay, you need to draw the diagram sebenarnya. Okay, mari kita lihatlah, kita buat saja diagram simple-simple sahaja. This one. Okay, concave mirror macam tu. Okay, this is our F, this is our C. Okay, so maka dia adalah 4 times larger, dia adalah magnified. Maka ini sebenarnya dia berada pada kes yang mana? Dia inverted, real and magnified, dia berada pada kes yang mana objek kita berada di sini. Sebenarnya. Okay, dan image kita berada di sini. Ini objek, ini image. Dia begitu. Okay, so jarak antara image dan objek ialah given the jarak, okay, the distance between these two ialah 0.6 meter. 0.6 meter. Itu jarak dia. Okay, maka di sini kamu nampak kan, okay, kamu boleh buat satu relation between these two ialah macam mana? Okay, ini kamu label sebagai apa ni? U. This one kamu label sebagai apa? Jarak antara image dengan cermin sebagai V.
So V kita positif ke negatif? V kita positif atau negatif? Okey, memandangkan dia Positif. ialah inverted. Kalau inverted dia ialah real kan? Kalau real kamu tahu yang V-nya ialah Positif. positif. Okey, maka V kita ialah positif. Tu kamu kena aware lah tu. Kena tahu mana satu V kita positif atau negatif. Okay, so di sini kamu nampak satu relation between U and V yang mana V is equal to 0.6 plus U. V ialah 0.6 plus U. So apa kaitan dia dengan semua-semua ni sir? Apa kaitan dia? Okay, soalan minta focal length. Okay, dia minta F. Okay, the only equation kita ada F ialah, ada dua lah kan. Kita ada R equal to F. And then you also have 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Okay. Okay, so this one kita akan tengok sini, kamu akan tengok sini how to relate between this F dengan V ini. Kamu akan guna semualah equation. M ni pula kamu ada equation M is equal to negative V over U. Negative V over U. Okay, so guna equation ini, kamu akan buat sini kan. Okay, M kita ialah negatif 4. Okay, so negatif 4 equal to negatif V over U. Okay, ni cancel. So, kamu akan dapat V is equal to 4U. Okay, so gantikan di sini kan. Kamu ada V di sini, gantikan di sini, kamu akan dapat 4U is equal to 0.6 plus U. Okay. So, bila kamu dah gantikan sini, kamu akan dapat U is equal to berapa tu? Boleh kira dah tu. U is equal to 0.6 divided by 3. Kita dapat 0.2. 0.2. 0.2 meter. That's our U. Okay, so substitute this U in this equation, dalam equation ini. Okay, so kamu akan dapat V is equal to 0.6 plus 0.2. Akan dapat 0.8 meter. Okay, so this one kamu ada nilai U dan kamu ada nilai V, then you can use this equation lah, 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Okay, so for this part, kamu akan guna equation itu. Okay, 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Memandangkan kita punya image ialah real, maka V kita ialah positif lah. So, ada masalah di situ, 1 over F equal to 1 over 0.2 plus 1 over 0.8. Okay, so boleh kira situ lah kan. Kamu akan dapat 1 over 0.2 plus 1 over 0.8. Okay, so 1 over F, kamu akan dapat 0.16 kan. Okay, so 1 F is equal to 0.16 meter. Okay, that one lah untuk kita punya soalan pertama. Okay, so ada banyak soalan lah ni. Ada sampai 7 soalan, 8 soalan ni, banyak betul. Okay, cuba kita tengok sikit. Nombor 2 pula.
A convex mirror form a virtual image of the... Tak lebih kurang ni. Lah, nombor 2 tu skip. Okay, cuma dia melibatkan convex mirror sahaja. Cara tengok soalan yang sedikit berbeza lah. Macam contohnya soalan nombor 7 lah. Nombor 7. A shaving or makeup mirror form an image of a light bulb on a wall of a bathroom that is 3.5 meter from the mirror. Okay. The head of the bulb is 8 millimeter and the height of the image is 40 cm. The height of the bulb is the height of its image is 40 cm. The height of the bulb is 8 millimeter and the height of its image is 40 cm. Oh my god. Okay, tak apa. Okay, so sini ialah kamu ada dua benda. Kamu ada HO ialah 8 millimeter. Kamu ada HI-nya ialah 40 cm. 7. Okay, so this one kalau kamu tukar ni, kamu akan dapat ni ialah 8 exponent negative 3 meter. This one ialah 40 exponent negative 2 meter. Okay, so this one, kamu akan dapat sebenarnya magnification-nya ialah M is equal to HI over HO. Okay, HI over HO. Bila betik besar tu 40 cm. Tak apalah. 40 darab 10 kuasa negatif 2 divided by 8 exponent negative 3. Okay, so this one saya balik HI over HO. Okay. Okay, so for this one kamu nampak yang image kita ialah magnify lah sebenarnya kan. Okay, 40 exponent negative 2 divided by 8 exponent negative 3. 50 kasa. 50. Besar betul. 50. Besar betul. Kita punya image kita. Tak apalah tu. Kita anggap soalan ni gambar macam tu. Okay, so this one juga the shaving of makeup mirror form an image, okay, that is 3.5 meter from the mirror. Okay, so image itu ialah 3.5 meter. So dalam kes ini ialah kita punya V kita ialah 3.5 meter. That's our V. Okay, so kamu ada M 50 and then kamu ada V ialah 3.5 meter. Okay, sketch a library diagram to show the formation of the bulb image. Okay, so right now the image is, pertama dia ialah dia ialah magnified. Pertama lah magnified kan. Okay, cuma kali ni kamu tahu tak dia inverted ataupun real. Okay, so now dia ialah real sebenarnya. Okay, because the bulb is formed 3.5 meter from the mirror. Okay, we assume that they form in front of the mirror lah. Okay, kita akan assume that they form in front of the mirror. Okay, lagipun virtual magnify juga kan. Sedikit gusar soalan ni. Okay, sebab tak bilang pun image itu berada di sebelum atau on a wall of a bathroom. Okay, dapat dah. Okay, ni dia punya ni. Okay, the guys, tolong perhatikan sini. Ini dia punya key point dia. Image of a light bulb on a wall. On a wall. So, wall ini akan bertindak sebagai screen.
Okay, so you know that the only image that can be formed on the screen ialah real image. Okay, dapat dah. Maka dia adalah real image sebenarnya. Okay, maka V kita sepatutnya dia ialah positive V lah. Dia ialah positive V. Okay, so dapatlah satu. Okay, so image kita ialah 50 magnify, dia ialah ini, maka dia akan jadi inverted. Dia ialah inverted. Maka dia adalah real and inverted. Okay, maka di sini our M, to be precise, our M over here, kita punya magnification ialah sepatutnya negative 50 lah. Ini dia. That's our M. Okay. Maka itu ialah real image. Okay, M equal to negative 50. Okay, maka kamu nak lukis dia punya label diagram ni ialah kamu mesti guna yang mana? Yang mana yang menghasilkan real, inverted and magnified. Okay, so kamu tengok kepada kes yang pertama lah RIM kan. Kes yang ketiga di sini. Okay, so kamu lukiskan kamu punya real diagram kamu berdasarkan itulah. Yang kes soalan yang nombor satu ni, A ni. Okay, kamu buatlah begitu kan. Buatlah ni F, ini C, this is our object. Okay, B, blah tu. Ni, blah kita macam tu lah. Okay, buatlah. Okay, pastikan kamu lukis dengan betul lah. Dengan betul. Rujuk kepada kita punya nota. Okay, yang kedua, the position of the bulb from the pole of the mirror. So this one diminta U. Okay, U. So dalam kes ini kamu guna equation M is equal to negative V over U. Okay, so kita punya M kita adalah negative 50. Okay, V kita ialah 3.5 meter. So kamu dapat nilai U lah. So U will be negative 3.5 divided by negative 50. Okay, so in the end, your answer will be 3.5 divided by 50 ialah, okay, 0.07. 0.07 meter lah, which is ini ialah 7 cm. Okay, itu untuk yang case yang pertama, soalan pertama. Soalan kedua, the focal length of the mirror, 6.87. Okay, so how to find that one? Kamu ada U kamu, ini, kamu ada V kamu, ialah ini. So, unit equation 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. 1 over F equal to 1 over 0.07 plus 1 over 3.5. Okay. So, you may calculate this one lah using the calculator. Dapatkan nilai F kamu ialah 6.87 cm. Okay. So for this one, saya akan labelkan ini sebagai soalan yang B1. Okay, ini ialah B2. Ini ialah soalan untuk soalan A lah. Macam tu. Okay, so this one, all this one ialah tentang, ini ialah semuanya tentang analisis kepada kita punya information given, this one. Okay, information given. So kalau lepas ni kamu buat soalan ini, kamu tengok balik, cubalah kamu rujuk balik notasa ni, macam mana kita dapatkan nilai M kita ini sebagai negatif 50 M lah. Di sini, negatif 50 kan. Kamu cuba dapatkan atau cuba fahamkan macam mana dapat nilai tersebut, negatif 50. Okay, so nombor 8, okay, refraction ni terpaksa saya akan buat pada hari esok, tengah hari esok lah. Okay, refraction at a spherical surface. Okay. So I think untuk hari ni, okay, untuk hari ni saya akan cover dua contoh sahaja ataupun maybe 9, 3, 5, 3, 4 awal lagi. Okay, last question lah. Last question. Nombor 8. Nombor 8 Okay, number 8. An upright image is from 20.5. Okay, this one is copy dan buat sini lah kan. Okay, supaya kan senang kita nak rujuk dia punya apa nama soalan tu.
Oh, jam pula. Okey, nombor 8. An upright image is formed 20.5 cm from the real object. Okey, pertama ialah dia ada ialah upright image. Okey, upright image. Pertama kamu akan highlight kat upright image. Okey, so kamu tahu kalau dia upright, dia mesti diminish. Upright mesti diminish. Form 20.5 cm from the real object. Okay. Real object. Okay, by using this physical mirror. Okay. The height image is 1/4 of the upright diminish. Sorry. Salah. Upright dia mesti virtual. Ini mengepik betul. Upright dia mesti virtual. Sorry. Okay. The image height is 1/4 of the object height. Okay, so dalam kes ini ialah HI is equal to 1/4 HO. Ini ialah 1/4. 1/4 ialah 1/4 HO. Okay, dalam kes ni kamu nampak lah kan yang sebenarnya image kita semakin kecil, maka dia ialah diminish. Okay. So jelas yang dia ialah upright, virtual and diminish, maka itu di bawah bahagian ataupun di bawah mirror yang convex. Dia ialah convex. Because only convex can form virtual, upright and diminished image. Okay, where the mirror should be placed relative to the object. Okay, where the mirror should be replaced relative to the object. And then the answer is because diminta U sebenarnya, diminta U sini. Okay, so this question diminta U. Okay, so kamu ada 20.5 ini ialah kita punya V. Okay, 20.5 ialah kita punya V. Okay, so for this part ialah kita akan guna equation mana ni? Equation HI over HO is equal to 1/4. Okay, so for this part kamu akan ada M is equal to negative V over U. Okay, memandangkan kita punya V kita, okay, V kita ialah virtual, maka V ialah negative 20.5 cm. Okay, ini melambangkan virtual. Okay, so M kita ialah 1/4 equal to, ini M kita lah kan, ini M kita, M ialah 1/4 equal, V kita ialah negative 20.5 divided by U. Okay. So in this case, salah U di atas 20.5 times 4 akan dapat 82. Ya, 82 sir. In front of the is form 20 cm from the real object. Oh, I see. Sorry. Salah. So ada missing something sini. Sorry guys. Once again, kena lukis gambar lah sebenarnya. Lukis gambar. This one. Ini kita punya mirror, convex ya. Is formed from the real object. Maksudnya apa? Image kita di sini. This is our image. Okay. And then object kita di sini. So jarak dua ini sebenarnya dia ialah 20.5 cm. Ini yang missing lah. Maafkan saya. Okay, so this one ialah kita punya V. This one ialah kita punya U. Boleh So this one kita boleh padam ni. Dia bukan begini. Okay, bukan ni value dia. Okay, so for this part kamu nampak kan, the relation between U and V ialah U plus V is equal to 20.5 cm.
20.5 cm. Okay, so by using this equation, sama juga. Okay, m equal to 1 over 4. So 1 over 4 equal to negative v over u. Okay, so negative v is equal to u over 4 lah. Ataupun kita akan guna equation u is equal to negative 4v. Okay, u equal to negative 4v. Okay, so in this case, kamu akan gantikan ini dalam ini. Okay, so kamu akan dapat u ialah 4v. So, negative 4v plus v is equal to 20.5. Okay, so ini kamu akan buat sini kan. Kamu akan buat sini, kamu akan dapat negative 3v equal to 20.5. So, v is equal to 20.5 divided by 3, kamu akan dapat 6 point, Negative 6.83. negative 6.83 cm. Okay, gambar negatif kan? Sebab dia adalah virtual image kan? But the question is, diminta relative to the object kan? Diminta u sebenarnya. So, kamu guna equation yang di sinilah. Okay, so u plus v equal to 20.5. Okay, so u is equal to 20.5. Okay, ini kamu akan gantikan sebagai negatif pun salah juga sebenarnya. Alamak. Macam mana? Kalau buat macam tu dia dapat 27.32 se. 7.32. 7.32. Minta EU kan? Alamak. Kalau tolak 20.5 minus 6.83 tak dapat juga sebenarnya. Dapat 13.67. In front of the object. Should be replaced with sudah soalan ni. 1/4 of the object height. So u equal to 20.5 minus v. Okay, so tiba-tiba se-loss di sini. Okay, something wrong dengan sebenarnya diagram maksudnya. From the real object by using spherical mirror, form from the real object. Okay, upright image virtual di belakang sana. Sepatutnya lah. Okay, bukan depan kan. Okay, so 20.5 cm. So u dan juga v. So 20.5. So u plus v equal to 20.5. Okay, itu betul tak? 1 over 4. 1 over 4 is negative v over u. So u di atas negative v. U di atas negative 4v u. Ini sini negative v. Negative 6.83 u. 6.83 adalah sini. So u. Berapa 16.4. Okay, saya tahu dah masalah saya. Okay, semula. Okay, sikit lagi. Cuba tekan sikit sini. Okay, so for this part, dia ada salah kat sini. Okay, so for this part, sebenarnya, dia ialah u minus v sebenarnya.
U plus V. Tapi V kita ialah negatif sebenarnya tu. Okay, dia either way lah. Okay, dalam kes ni ialah, okay, kamu tengok sini kan. Okay, memandangkan V kita ialah V yang virtual, maka kamu akan dapat U equal to negative 4V. Okay, but now this one kita akan cakap U is equal to 4V sahaja. Okay, sebab V kita ialah negative V. Okay, virtual image. Okay, so this part kamu akan dapat U ialah 4V. So kamu akan dapat 4V plus V equal to 20.5. Okay, so 5V is equal to 20.5. So V is equal to 4.1 cm lah di situ. Okay, so by using this equation, once again kamu akan dapat U ialah U plus 4.1 equal to 20.5. Okay, so U is equal to, dapatlah ni 16.4 cm. Begitu. Sir, boleh saya tanya kah sir? Apa dia? Kenapa tu U equal to 4V tu boleh tiba-tiba jadi positif sir? So yang belakang ini, sebab dia ialah virtual image. Okay, so kamu kena masukkan negatif V di sini siap-siap. Oh, kalau tak, contohlah sir, kalau saya V saya kan, V saya equal to negative 4.1 cm, lepas tu saya kasih masuk je. Lepas tu saya dapat positif lah juga jawapan dia. Boleh juga. Okay, dia macam ni. Either way, kalau kamu macam ni kan, okay, ini saya posisikan di sini ataupun kamu akan, kalau kamu guna ini, kamu kena jadikan ini sebagai negatif. Sebabkan negatif V kan, kamu akan dapat U plus negatif V equal to 20.5 cm. Ini ialah virtual. Dia begitu. Okay, so kamu akan dapat sini ialah negatif 4V minus V equal to 20.5. Jadi begitulah. At the end, negatif 5V equal to 20.5 lah. Dia macam tu. Itu yang sama juga sebenarnya. Yang penting benda tu berbalik-balik akan dapat benda yang sama lah. Cuma yang ini saya rasa mungkin lagi tepat sebabnya kamu dapat negatif 4.1 cm. Negatif kan? Ya sir. Okay. Dia begitu. Okay, so that one, bila mana macam tu, kamu dapatlah. Okay, your value over here, kamu akan gantikan terus dalam equation atas ni and then you can get the answer lah for that one, iaitu 16.4. Okay, so itu ya untuk soalan yang pertama lah. Okay, 950 dah. Okay, soalan B, radius of curvature. Okay, boleh buat lah tu. Dia minta R equal to 2F and then you have to use equation 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V lah. Okay, and then the third one ialah minta sketch the ray diagram. Okay, ray diagram kamu tahu yang ini ialah tentang convex. Maka kamu akan guna convex mirror ray diagram untuk buat diagram bagi soalan nombor 8 ini. Okay, so that's all I think. Okay, sebab cepatkan. Okay, sebab dah 9.50 pun. Ada soalan tak tentang perkara ini? So far tidak ada sir. Okay, so nanti later on, okay, thank you. So nanti kita akan proceed lagi dengan 7.2 lah pada hari esok. 7.2 pada hari esok. Supaya nanti minggu ini kita akan cuba habiskan chapter 7. Minggu depan, face to face, terus sahaja kita akan mula dengan chapter 8. Okay. And then untuk hari ni 0.2. Oh, ada orang komen punya kat situ. Sorry lah, saya tak tengok lah komen. Kalau fokus melukis. Okay, letakkan attendance chapter untuk minggu ini. Okay, so itu saja untuk hari ini saya rasa. Kalau dah siap isi attendance, kamu boleh keluar sekarang. Kita akan jumpa lagi pada hari esok. Apa-apa soalan berkaitan benda ini, boleh tanya sedirect di Telegram lah. Itu sahaja. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi pada hari esok untuk 7.2. Bye-bye. Assalamualaikum.